Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua para pelajar cikgu sekalian. Pada hari ini kita akan menyambung subtopik kita yang seterusnya, iaitu berkenaan dengan potensi kegunaan mikroorganisma dalam bioteknologi dan kelestarian alam sekitar. Bioteknologi ini seringkali dikaitkan dengan bahan buangan, di mana kita menggunakan bahan buangan untuk menghasilkan produk yang baru. So dalam topik kali ini kita akan melihat bagaimana mikroorganisma digunakan untuk kelestarian alam sekitar. Okey. Topik kita pada hari ini adalah 1.2.2 menjana idea potensi kegunaan mikroorganisma dalam bioteknologi dan kelestarian alam sekitar. Kami akan dapat menjana idea potensi kegunaan mikroorganisma dalam bioteknologi dan kelestarian alam sekitar. Baik. So, cikgu fokuskan skrin cikgu sekarang ni kepada sekeping gambar, iaitu Dr. Rosukon Pom Panvong daripada Thailand. Nah, doktor ni dia terkenal dengan penemuan enzim sampah, iaitu enzim yang diperbuat daripada sampah. Adalah apa yang Dr. Rosukon ni buat adalah berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Alright. Perkembangan dan kemajuan dalam bioteknologi, terutamanya bioteknologi hijau, telah menjanakan dan menjayakan idea potensi penggunaan mikroorganisma untuk merawat sisa kumbahan dan menghasilkan ekoenzim melalui penapaian sisa pertanian. Di-highlightkan dekat sini ya. Penggunaan mikroorganisma untuk merawat sisa kumbahan dan menghasilkan ekoenzim melalui penapaian sisa pertanian, fermentation. Alright. Oh, ini adalah antara produk yang telah dihasilkan, iaitu larutan pembersih ekoenzim ni. Larutan pembersih ekoenzim merupakan hasil semula jadi daripada sisa pertanian seperti sisa buah-buahan atau sayur-sayuran yang diolah melalui proses penapaian. Gambar foto 1.7 menunjukkan contoh larutan pembersih ekoenzim dan bahan pencuci kimia. So ada dua produk yang berbeza di sini. Satu adalah ekoenzim yang mana dia dibuat daripada bahan semula jadi, dan satu lagi yang B itu adalah bahan pencuci kimia, dibuat daripada bahan kimia. So di bawah ada jadual perbezaan antara larutan pembersih ekoenzim dan bahan pencuci kimia. Alright, so next, sebelum itu, kenapa Dr. Rosukon ni beria-ia membuat enzim ni? Kenapa beliau beria membuat enzim ni? Kamu kena tahu dulu apa itu ekoenzim. Tadi dah dibagi tahu kan, ekoenzim ni adalah hasil daripada penapaian bahan buangan untuk menghasilkan enzim lah. So kita tengok di sini, daripada enzimesos.com, ekoenzim is a complex solution produced by fermentation of fresh kitchen waste, fruit and vegetable dregs. Daripada bahan buangan seperti sayur dan buah-buahan, sugar, gula, and water. It is dark brown and has a strong sweet sour fermented scent. Ecoenzym is a multi-purpose liquid and its applications cover household, agriculture, animal husbandry, etc. Ecoenzym is developed by Dr. Rosukon from Thailand. Individu yang kamu lihat dalam skrin sebentar tadi, and has been actively involved in enzyme research for more than 30 years, and she encouraged people to make ecoenzyme at home to ease global warming. Itu poin Dr. Rosukon, dia nak mengurangkan global warming, pemanasan global. Dr. Ross garbage enzyme is a complex organic substance of protein chain and mineral solvent juvenile hormone. Ini poin paling penting ya. Each time you use cleaning products made with chemicals, you are already polluting the underground water, rivers and the surrounding ecosystem. Conventional cleaning products usually contain harmful chemicals
such as phosphate, nitrates, ammonia, chlorine and etc. Nah, itu poin Dr. Ross. Kalau kita gunakan produk konvensional, produk ordinary yang ada pada market sekarang ini, okay, kebanyakan kalau kita gunakan yang itu, kita akan mencemarkan alam sekitar dengan menggunakan ekoenzim. Ia bersifat mesra alam. Okay. Reduce pollutions. Okay, methane gas released from disposed garbage can 21 times more heat than carbon dioxide, worsen the global warming conditions. So, gas metana daripada bahan buangan tadi, okay, boleh menyebabkan hapa yang terperangkap, okay, menyebabkan global warming, pemanasan global. Save money, turns kitchen waste to DIY multi-purpose household cleaners. Okay, daripada kamu beli market punya produk, okay, bazir duit, kamu boleh gunakan kamu punya bahan buangan sendiri untuk menghasilkan enzim tersebut. Multiple uses ataupun kegunaan pelbagai natural household cleaner, air purifier, detergent, car care, fabric softener, organic fertilizer, etc. Antibacterial, fungus and virus, natural antiseptic for your home, purify underground water, enzyme residues flow underground will eventually purify the river and the sea. Ah, bagus, dia bukan mencemarkan tetapi purify ataupun membersihkan sungai dan lautan. Purify air, remove odor, air toxic, air release from smoking, car exhaust, chemical residues of household products, etc. So, enzyme function, ini dia, resolve, decompose, transform, change, compose, make up, combination, catalyze. Bila kita tahu kenapa pentingnya produk ekoenzim yang dihasilkan oleh Dr. Rosukon daripada Thailand ni. Okay, so di sini ditunjukkan jadual perbezaan, jadual perbezaan ekoenzim dan bahan pencuci kimia. So kita tengok proses penghasilan dia. Okay, larutan pemisah ekoenzim adalah melalui penapaian sisa pertanian, manakala bahan pencuci kimia bahan kimia. Okay, tindakan terhadap lemak dan grease ni aspek ni. Okay, enzim dalam ekoenzim menguraikan lemak dan grease kepada molekul yang lebih kecil. Surfaktan dalam bahan pencuci kimia mengemulsikan lemak dan grease kepada buih. Okay, mudah digunakan, kita tengok. Tidak perlu disentel kepada lemak dan grease, mudah ditanggalkan. Okay, perlu disentel dengan kuat. Disentel tu maksudnya kita gunakan tenaga. Okay, gunakan tenaga untuk menanggalkan kotoran tersebut. Okay, saliran tersumbat aspek. Molekul kecil yang dihasilkan oleh enzim tidak menyumbatkan saliran. Okey, buih yang dihasilkan oleh surfaktan menyumbatkan saliran. Ini bahan pencuci kimia biasa. Okey, kos ekoenzim rendah, kos pencuci kimia tinggi, penghasilan sisa, okey, ekoenzim kurang, pencuci kimia banyak. Alam sekitar, dia mesra alam bagi ekoenzim, manakala bahan pencuci kimia dia mencemarkan alam sekitar. So, mana satu kita patut pilih? Of course, kalau kita fikir tentang alam sekitar, kita akan pilih ekoenzim. So next, di sini kita tengok mikroorganisma. Serum bacterial lactobacillus. Spesies digunakan untuk merawat air sisa dan enap cemar dalam sistem saliran. Okay. Mengapakah kita perlu menggunakan serum bacterial lactobacillus yang sejenis mikroorganisma? Okay, maka mengapa kita perlu gunakannya? Dan bukannya bahan kimia untuk menyingkirkan bahan pencemar di dalam sistem saliran. Kegunaan lain serum bakteria adalah dalam rajah 1.34. Jadi kenapa kita perlu gunakan lactobacillus ni? Of course, dia seperti ekoenzim juga. Dia adalah mesra alam sekitar. Okay, ini gambar foto 1.8 menunjukkan serum bakteria lactobacillus. Okay, kegunaan serum bakteria lactobacillus menyingkirkan bau busuk. Okay, membantu pencernaan haiwan ternakan, kita dah bincangkan dalam video yang lepas. Okay, membuat kompos baja, memajukan industri perikanan. Kenapa? Sebab dia membantu pencernaan haiwan, iaitu ikan ni, di mana dia dapat meningkatkan aktiviti pencernaan dalam ikan. So kita tengok dekat dalam penyataan di sini. Okay, saya dapat daripada intercopen.com. The most widely used probiotics in aquaculture are bacillus and lactobacillus because they have better yield, banyak hasil in feed conversions.
growth rate, weight gain, increase in digestive activity, increase in the growth performance of the fish. Okay, itu poin menggunakan lacto bacillus dalam memajukan industri perikanan. Okay, menghasilkan enzim, merawat sisa kumbahan. So, itu adalah kegunaan serum bakteria lactobacillus species. So, untuk topik yang pertama tadi, mesti kamu tertanya-tanya kan, bagaimana, kenapa, apa kaitan ekoenzim ni dengan mikroorganisma? Nombor satu, poin dia, ekoenzim adalah hasil semula jadi daripada sisa pertanian, daripada sisa buah-buahan atau sayur-sayuran yang diolah melalui proses penapaian. Okay, di sini ditekankan proses penapaian. Soalan cikgu untuk kamu pada hari ini, apakah itu proses penapaian? Fermentasi. Okay, fermentation. Okay, bagaimana ia dilakukan? Bagaimana ia dilakukan, dijalankan? Apa yang diperlukan dalam proses penapaian tersebut? So, kamu akan dapat jawapan apa berkaitan dia dengan mikroorganisma. Okay, so itu saja soalan cikgu untuk kamu. Apa itu penapaian? Bagaimana ia dilakukan? Okay, apa kaitan dia dengan ekoenzim? Okay, jadi kamu jawab, hantar ke dalam grup kita macam biasa. Alright, so berbalik kepada OP kita pada hari ini. Okay, iaitu 1.2.2, kita dah habis pun, iaitu menjana idea potensi kegunaan mikroorganisma dalam bioteknologi dan kelestarian alam sekitar. Kamu akan dapat, cikgu memang dah dapat lah, insyaAllah. So, harap kamu boleh tambahkan ilmu pengetahuan kamu dengan lebih lanjut. Kamu boleh tengok, okay, setiap aspek ni cikgu ada bagi contoh-contoh, satu contoh tadi bagaimana dia membantu dalam industri perikanan. Kamu boleh tengok macam mana lactobacillus, kamu boleh cari sendiri macam mana lactobacillus menghasilkan enzim, merawat sisa kumbahan, menyingkirkan bau busuk, membantu pencernaan haiwan ternakan, membuat kompos. Okay, yang ikan cikgu dah cari, yang lain kamu explore. Okay, kamu tunjukkan dalam nota dan hantar dekat dalam grup WhatsApp kita. Sekiranya kamu ada apa-apa soalan, okay, sekiranya kamu ada apa-apa soalan, jangan malu, jangan segan. Channel cikgu sentiasa ada. Kamu boleh post dalam channel ataupun kamu post dalam grup. InsyaAllah cikgu akan bantu kamu. Itu saja untuk PDPR kita pada hari ini. Stay safe, stay home. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Oh ya, bonus konten kita pada hari ini, cikgu lupa nak bagi tahu kamu, selain daripada Dr. Rosukon juga, kita ada doktor daripada Malaysia yang membangunkan atau memperkenalkan dengan lebih luas berkenaan dengan ekoenzim, iaitu Dr. Joanne Oon, iaitu seorang peneliti naturopathy dari Penang, Malaysia. Jadi, itu sebagai maklumat tambahan untuk kamu lah. Ya, satu hari nanti, mungkin gambar kamu bersebelahan dengan Dr. Rosukon ataupun sebagainya, impian lah. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera.